Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Penduduk di kawasan utara Sarawak diminta agar berwaspada dalam menghadapi kemungkinan hujan lebat dalam tempoh 4 hingga 5 hari akan datang. Ketua Menteri Dato' Patin Abang Johari Tun Openg memberitahu ia berdasarkan perkembangan cuaca semasa yang menunjukkan kawasan utara negeri ini lebih terdedah kepada hujan lebat ekoran ribut di Filipina. Jadi bermakna we have to be cautious in this time of flood situation, dan pihak kita menerusi jawatankuasa tindakan negeri, we have prepared ourselves in terms of membuka tempat orang pindah, makanan, kebajikan, all set already. Justru beliau mahu penduduk sentiasa berwaspada dan mengikuti perkembangan cuaca melalui aplikasi dalam talian mycuaca.com agar lebih bersedia menghadapi sebarang kemungkinan termasuk banjir kilat. Dato' Patinggi Abang Johari ditemui media selepas mendengar taklimat mengenai situasi banjir di Sarawak oleh pemangku setiausaha kerajaan negeri Dato' Jau Samion di Bilik Operasi Bencana Negeri Wisma Bapa Malaysia, Kuching. Dalam pada itu, beliau memaklumkan 114 projek mitigasi banjir negeri bernilai RM100 juta kini dalam pelbagai proses pembinaan dan dijangka siap hujung tahun depan. Manakala bagi sistem perparitan, Ketua Menteri memberitahu peruntukan berjumlah RM150 juta telah diluluskan oleh kerajaan negeri untuk menaik taraf parit-parit utama merangkumi kawasan Hospital Umum Sarawak, Jalan Batu Lintang, Taman Maliha, Kuartus Persekutuan, SK Muara Tuang dan pendalaman Sungai Sinjan, Sungai Gersik dan Sungai Tabuan. Warga Sarawak tidak pernah dianaktirikan sepanjang lebih 50 tahun ini seperti tanggapan dan luahan sesetengah rakyat kerana pucuk pimpinan negeri dan persekutuan sentiasa berusaha untuk menjaga kepentingan semua rakyat termasuk di Sarawak. Ahli Parlimen Sibuti, Dato' Ahmad Lai Bujan meminta supaya masyarakat tidak terlalu mudah membuat sebarang spekulasi dan tanggapan, terutama di media-media sosial tanpa menyelidik fakta yang sebenarnya. Katanya biarlah perjuangan hak-hak dan kepentingan rakyat Sarawak diserahkan kepada pucuk pimpinan negeri, Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg yang boleh berhubung secara terus kepada Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak dalam mencapai kata sepakat. Beliau berkata demikian di Majlis Malam Apresiasi Cultural Night Majlis Daerah Subis MDS di Miri. Dalam pada itu katanya MDS telah mencapai banyak kejayaan membanggakan termasuk merangkul anugerah Ketua Menteri Sarawak bagi kategori pihak berkuasa tempatan pada 13 Disember lalu bersempena Hari Perkhidmatan Awam Sarawak. Dalam majlis itu, beliau turut mengumumkan peruntukan RM15,000 kepada Kelab Rekreasi Kebajikan Kakitangan Majlis Daerah Subis. Turut diadakan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC tahun 2016 kepada 4 penerima selain Sijil Perkhidmatan Cemerlang kepada 13 penerima. Senarai Sinergi Berhad, Sendirian Berhad akan terus komited dalam menjamin tahap keselamatan bukan sahaja dalam fasiliti terminal simpanan minyak dan gas yang terletak di Kompleks Industri Senarai Sinergi Jalan Pako, malah juga keselamatan masyarakat setempat yang berada di sekitar kawasan itu. Menurut pengarah urusan kumpulan anak syarikat Senarai Sinergi Jeffrey Ahmad Tambi, selain memastikan segala aktiviti pengendalian bahan mudah terbakar yang dilakukan di terminal itu mengikut peraturan yang ditetapkan oleh agensi-agensi keselamatan dan kesihatan berkaitan, pihaknya turut melaksanakan program kesedaran berasaskan kawalan kemalangan utama perindustrian. Tambahnya, program kesedaran itu turut memberi pendedahan kepada para peserta akan langkah-langkah keselamatan yang perlu diambil dalam sebarang senario kecemasan melibatkan terminal tersebut. Sementara itu, Adun Demak Laut Dr. Hazlan Abang Hipni dalam ucapan perasmian seminar informasi untuk orang awam, Kawalan Kemalangan Utama Perindustrian di Kuching memberitahu, kerjasama erat di antara Senarai Sinergi, agensi-agensi keselamatan dan kesihatan serta masyarakat setempat penting bagi mengelak sebarang kejadian yang tidak diingini berlaku. Katanya, program sedemikian perlu diteruskan agar orang awam khususnya penduduk setempat memahami peranan mereka dalam kawalan kemalangan melibatkan terminal itu. Lebih 40 peserta menyertai seminar tersebut.
Kerja-kerja pembinaan lebuh raya Penbonio jajaran Serian Pantuk ke Sri Aman mendapat kerjasama daripada penduduk yang terlibat. Ahli Dewan Undangan Negeri Bukit Semuja, John Ilus menyatakan, beberapa isu dapat diselesaikan dengan baik termasuk pampasan tanah yang diurus oleh pihak Jabatan Tanah dan Survei. Ujarnya, pembinaan jalan sejauh 75 km merentasi Pekan Serian ini berdepan pelbagai cabaran terutamanya aliran trafik yang melibatkan kenderaan berat. Beliau ditemui RTM pada program sambutan syarikat Lebuh Raya Borneo Utara dan Zikon 1 juta jam tanpa kecederaan bagi projek Pen Borneo Bulatan Serian ke Sipang Pantu di Serian. Rekod berkenaan telah mula dilaksanakan pada 17 Mac 2016 hingga 21 Disember ini. Sementara itu, Ketua Pengurusan Pembinaan Lebuh Raya Utara, Eng Ching Meng memberitahu, secara keseluruhannya, projek Lebuh Raya ini berjalan mengikut jadual dan berkemungkinan beberapa bahagian akan siap awal daripada tarikh yang dijadualkan. Projek Lebuh Raya Pembodo ini dijangka sedia digunakan pada 21 Jun 2021. University College Teknologi Sarawak UCTS menandatangani memorandum persefahaman MOU bersama University of Birmingham UOB United Kingdom bagi membangunkan program pengajian kejuruteraan rail di universiti berkenaan. Menurut Timbalan Naib Chancellor UCTS Profesor Datuk Sabaruddin Mohamad, ia bertujuan memberi peluang kepada penuntut di universiti tersebut untuk mempelajari bidang itu ke arah pembangunan sistem rail di negara ini khususnya di Sarawak. Because of this projects, I think there will be a lot of demands in terms of professionals as well as the skills workers. Okay, so these conversion programs will take about 6 to 9 months. Ya, Prof. 6 to 9 months for them to complete. Katanya, UCTS akan menghantar sekurang-kurangnya 3 pensyarah kejuruteraan untuk mengikuti latihan intensif jangka pendek di UOB dan akan menjadi rujukan dalam program tersebut di UCTS nanti. Beliau berkata demikian pada majlis MOU berkenaan di Sibu. Perjanjian yang dimeterai bersama UOB melalui Pusat Kajian dan Pendidikan Rail Birmingham itu ditandatangani oleh Timbalan Naib Chancellor UCTS, Profesor Datuk Sabaruddin Mohamad bagi pihak UCTS dan Pengarah BCRRE, Profesor Clive Roberts bagi pihak University of Anggota tentera yang menderma darah lebih 20 kali akan diberi pengiktirafan dan penghargaan. Berikutan ia merupakan sumbangan dan hikmat cemerlang kepada masyarakat yang memerlukan. Hari ini saya bertemu dengan beberapa anggota yang telah menyumbang darah lebih pada 20 kali. Itu saya anggap mereka juga sebagai memberi khidmat cemerlang kepada masyarakat dan juga nama baik perkhidmatan. Kami akan mengambil berat dan telah mengenal pasti bahawa mereka-mereka ini akan kami memberi penghargaan sama seperti mana orang-orang lain yang menyumbang di medan ataupun di mana-mana. Brigadier General Muhammad Bustaman Madzen ditemui pemberita ketika menyempurnakan program derma darah bersempena hari ulang tahun ke-60 Brigade 3 Infantry Malaysia di Kempen Risen, Kuching. Seramai 250 pegawai dan anggota Brigade 3 mengambil bahagian dalam program tahunan ini yang menyasarkan untuk menyumbang lebih 160 pin darah kepada Hospital Umum Sarawak. Program sambutan ulang tahun pertama Jambatan Batang Sadong akan diadakan di Gudang Terbuka bersebelahan Jambatan Batang Sadong pada 31 Disember ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Simunjan, Aula Dries berkata, acara utama bagi sambutan tersebut ialah Batang Sadong Bridge New Year Eve Walk, iaitu berjalan ulang-alik di atas jambatan sejauh 3 km. Jelasnya, acara yang akan bermula pada pukul 7 malam itu turut menyasarkan 1,500 pengunjung selain akan dirasmikan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Nancy Shukri. Ujar beliau, laluan jambatan tersebut akan ditutup sementara pada hari program bermula pukul 9 pagi hingga 10 malam bagi memberi laluan kepada acara berkenaan. Ola Dries berkata demikian pada sidang media di Pejabat Residen Bahagian Samarahan. Tambahnya, program anjuran Pejabat Residen Bahagian Samarahan dengan kerjasama Pejabat Belia dan Sukan Bahagian Samarahan dan Pejabat Khidmat Rakyat Parlimen Batang Sarong itu akan menyajikan gimmick khas sambutan tahun baru kepada pengunjung menjelang 1 Januari 2018.
Jambatan Batang Sadong merupakan sebuah projek bernilai RM231 juta ringgit itu mula dibina pada Julai 2012 dan dibuka sepenuhnya pada 18 Disember tahun lepas. Seterusnya, kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 10 pagi, Timbalan Menteri Dalam Negeri Dato' Mazhir Kujat menyempurnakan Majlis Pelancaran Unify di Sri Aman. Manakala pada pukul 7 malam, setiausaha sulit kepada Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Sumi Lide, menghadiri program Taklimat Bajet 2018 dan Malam Daerah Bau di Kampung Suduh Singai Bau. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Faris. Silakan.